Dalam perkembangan sama, sejumlah 24 kluster baharu direkodkan di hampir semua negeri. Pertambahan itu menjadikan jumlah kluster aktif sebanyak 730. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, kluster baharu dikesan di semua negeri kecuali Perlis, Melaka dan Terengganu. 15 daripada kluster baharu merupakan kluster tempat kerja. 5 lagi membabitkan komuniti, 3 kumpulan berisiko tinggi dan 1 kluster keagamaan.